السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإلى كافة الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين. والى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمناد وبنيه القبول وحسن المامول وبنيه الشفاء من كل امراء وبنيه قضاء حوائج الدنيا والاخره وبنيه الفوز بحسن الخاتمه عند الموت الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهنا الصراط المستقيم صراط الذي أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة من لساني يفقه قولي اللهم رب زدنا علما وارزقنا فهما اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين رب يسر ولا تعسر وتم الخير أما بعد فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين Syair bagi setengah mereka itu ulama. Ha, syair bagi syair bagi syair bagi setengah mereka itu ulama. Apabila jadi Apabila jadilah yang mempunyai ilmu itu kemuliaannya dengan ilmunya. Maka ilmu fiqh itu terlebih utama dengan kemuliaannya. Beberapa banyak bau-bauan yang semerbak. Tiada seperti kasturinya. Dan beberapa banyak burung yang terbang. Tiada seperti bazinya. Maksudnya terang tiada berhajak kepada mensyarahkan lagi syair bagi setengah mereka itu pula. Ha, jadi pada malam ini, Insya Allah kita masuk pada membicarakan masih lagi tajuk pada menyatakan bersungguh, pada menyatakan bertulusan istiqamah dan pada menyatakan hemah yang tinggi. Kita berada pada penghujung tajuk perbincangan kita ini. Baik. Maka pengarang kitab kita Syekh Az-Zarnuji Rahimahullah Ta'ala menyatakan betapa besar dan kelebihannya seorang yang alim, orang yang mempunyai ilmu jika dibandingkan dengan orang jahil. Orang yang mempunyai ilmu hidupnya sentiasa walaupun selepas kematiannya. Adapun orang yang jahil sebelum mati dia sudah mati. Sebelum dia kubur masuk kubur yang hakiki, jasadnya menjadi kubur yang berjalan pada waktu hidupnya. Itu bandingan antara alim dan jahil. Maka pengarang kitab kita bawa lagi syair. Berkaitan dengan alim dan juga ilmu. Ilmu apa yang mulia dalam banyak-banyak ilmu. Berkata setengah daripada ulama. Mereka bersyair. Mereka kata apa? Apabila jadilah yang mempunyai ilmu itu kemuliaannya dengan ilmunya. Apabila seorang alim itu mulia, mulia kerana, kerana ilmunya. Bukan mulia kerana jasa keturunannya, mulia kerana ilmu yang ada pada dirinya. Maka ilmu fiqh itu terlebih utama dengan kemuliaannya. Dalam banyak-banyak ilmu itu yang paling baik mulia ialah ilmu fiqh. Ha, maknanya seorang alim tu kalau dia nak tumpu banyak ilmu perbanyakkan ilmu berkaitan dengan fiqh. Ah ha, kerana ilmu fiqh ni mengesahkan mentasihkan ibadah kita. Sah ataupun tidak ilmu fiqh. Ah ha, tu dia. Adapun ilmu berkaitan dengan rohani ataupun kita panggil ilmu tasawuf. Ilmu itu ialah untuk membersihkan hati daripada segala sifat-sifat yang mazmumah. Ha, seperti hasad, dengki, sombong, angkuh, takabur, tamak, halabur, kedekut, bakhir. Ha, itu sifat mazmumah mesti dibersihkan daripada diri kita jiwa kita hati kita habis tu bila mana bersih kita nak letak sifat apa pula letak sifat yang baik sifat yang sabar sifat yang pemurah ah sifat qanaah berpada-pada ah kita hias sifat-sifat itu sifat rajin ha, lemah lembut. Ha, dia panggil menghiaskan hati. Ha, itu sifat berkaitan ilmu berkaitan dengan akhlak ataupun tasawuf. Ha, ada pun ilmu usuluddin ataupun kita panggil ilmu tauhid untuk mengesahkan akidah. Betul ataupun tidak keyakinan kita, kepercayaan kita kepada Allah. Hati dia panggil ilmu Tauhid. Ya. Jadi ketiga-tiga ilmu ini diadunkan dalam diri kita. Ilmu Tauhid, ilmu berkaitan mengesahkan Allah. Ilmu Fiqah berkaitan bagaimana kita nak ibadat kepada Allah. Ilmu Akhlak ataupun Tasawuf bagaimana hendak kita bersihkan hati kita, hiyahkan hati kita dengan sifat-sifat yang terpuji. Ha, barulah jadi seorang manusia yang sempurna. Ha, tu Sebab tu kalau belajar tauhid saja, tak belajar fiqh, ha dia ibadat tu tak tahu sah ataupun tidak. Dosa dia. Kalau tak belajar apa ni? Belajar fiqh tak mengenal Tuhan, ha ni teruk juga. Dia sembah apa? Ha, tak kenal Tuhan. Kalau kata nak bersih hati. Ha, pekoh tak belajar. Tauhid tak belajar. Masuk tasawuf terus. konon kononya ha, kita ambil yang isi. Akhir sekali jadi apa? Kapi zindik. Jadi kapi. Ha, jadi kupu dengan dia sendiri tak perasan dia telah keluar daripada Islam. Sebab tu kena campur semua tauhid kena belajar fiqh kena belajar akhlak tasawuf pun kena belajar jadi dalam banyak-banyak ilmu tiga itu yang patut kita perbanyak kata Syekh Azhar Nuji iaitu ilmu fiqh ha tu dia Katanya lagi beberapa banyak bau-bauan yang semerbak tiada seperti kasturinya minyak wangi atas muka dunia ni beribu jenis jenama tapi tapi kalau nak banding dengan kasturi yang lain semua kalah. Ha, ah nak ceritanya kalau kira-kiranya kasturi ni raja minyak wangi. Kasturi. Ai tak boleh bau usak, kasturi ni pening kepala. Beli hak RM10 tiga botol, memang pening. RM10. Eh? <tiga> Entah capu apa, entah zaman bila pun tak tahu. Pakai tuan-tuan, kita lalu habis orang bersing. Bersing. Allah bau apa Bau minyak wangi apa? Kasturi. Oi, kasturi apa bau macam ni sakit hidung. Ha, masuk masjid habis tak khusyuk. Bau minyak wangi dia ni konon-konon. Ha. Dah kita beli hak murah. Nak cuba beli yang payau tu yang ribu-ribu harga tu. Ni beli tiga botol sepuluh. Ha, tak ada arah orang kita tuan. Terkut dalam bak minyak wangi untuk berwangi-wangian. Kita orang lelaki ni kalau ada. Yalah nak beli yang mahal tu semua nak. Atas kemampuan kita pula. Belilah yang mahal sepuluh-puluh ringgit. Ha, apa dah. Lapan puluh, sembilan puluh, seratus. Bukan sekali pakai sebotol. Tidak sebotol tu apa kali pakai banyak kali. Ha, beli minyak kasturi tu pakai. Oh wangi tuan. Sebab tu nak bagi ni dalam banyak-banyak minyak, minyak wangi itu memang bau harum semua yang ni harum-harum harum macam-macam harum, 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 je nama lah. Ha. Nama raja-raja pun ada nama bunga, pun ada nama artih, pun ada macam-macam nama. Hatta malaikat pun ada juga. Ha, minyak wangi apa ni? Oh, ini minyak wangi malaikat subuh. Ha. Lepas tu malaikat asar tak ada. Jadi <tosu> <tosu> ada malaikat subuh minyak wangi mekak subuh. Ha nak, nak cerita tak tahu berapa nama. Ha tu belum termasuk lagi dia nama macam-macam. Ha. Tapi yang paling bagus sekali kata syekh kita ni ialah minyak kasturi. Ha begitu juga dia nak buat banding eh. dalam banyak-banyak ilmu bukan tak bagus, bukan tak baik, bukan tak mulia, tapi kalau nak banding kemuliaannya nak lawan ilmu fiqh tak boleh lawan. Ah, ha, dia nak bagi tahu yang tu, bukan nak bagi tahu minyak minyak kasturi tu. Yang tu bandingan untuk kita mudah faham. Ha, tu dia, ya. Apa dia nak bagi tahu tu? Nak bagi tahu kita kalau nak tambah biar banyak ilmu, ha, tumpu ilmu pekoh biar banyak, tak apa. Tapi jangan tinggal ilmu tauhid, jangan tinggal ilmu akhlak. Sebab kalau pekoh saja dia jadi kerah hati kau orang ni. Ha, dia tahu nak soal kan, nak persoal orang, nak bersisih pandangan, pendapat, ah, ha, dia tak boleh. ah, ha, kena belajar tasawuf. Hati kita kena rendah. Walaupun Tuhan bagi kita kelebihan yang banyak, tapi kita kena tunduk seperti resam padi. Makin berisi, makin tunduk dia. Jangan jadi resam lalang. Makin tua, makin menjadi dia. Makin tegak, makin tegak, makin tegak. Akhir sekali apa jadi? Mariangi dia kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan. Tak ada, tak ada istiqamah. Pasal apa? Apa panggil lalang. Ha, biar kita jadi padi. Ha, makin ma makin lama makin tunduk, makin lama makin pasal dia makin berisi, makin berisi dia tunduk. Ha kita kita ilmu kita ni. Ha, makin kita banyak ilmu bukan suruh sombong, makin tunduk kita, makin rendah, makin tawaduk, makin tawaduk, makin tawaduk, makin rapat dengan Tuhan, makin insaf dengan Tuhan, makin syukur dengan Tuhan, makin sabar dengan Tuhan. Ha tu dia. Akhir sekali jadi manusia yang baik. Ha, belajar fiqh tadi. Ah, ha, baru kita tahu oh begitu rupanya. Kemudian dia buat bandingan pula yang kedua. Dan beberapa banyak burung yang terbang tiada seperti bazinya. Bazi ini kalau bahasa belah-belah pantai timur dia panggil burung sewa. Sejenis burung lah ah panggil sewa di makam menyewa. Ah menyamba, menyewa, menyamba. Oh, macam bola juga spesies spesies burung lah jauh, spesi. Spesi burung lah, lah tapi dia ni lebih lebih laju lagi. Ha tu dia. Mudah bahasa kita agak burung lang lah. Ha, dia tu raja angkasa. Memang burung lain terbang laju belaka. Burung bangau terbang laju cara bangau dia. Burung pipit terbang cara burung pipit, burung murau, burung merbak, burung ke, ne, terkukur, ketiti macam-macam burung tu, macam-macam burung. Kalau belomba terbang, hmm, menang burung bazi. Laju dia. Anak ah, cerita burung semua tapi nak lawan burung helang tak boleh lawan. Hebat burung helang ni. Kalau kita tengok nasional geografi tu, hebat dia terbang ni. Kambing dia sambar lagi. Oh, pegang kambing, kambing gurung. Oh, terbang, Rusup, bosah. Dia boleh bau. Oh, terbang. Ah, kalau dia terlepas tak kuat jatuh juga guling-guling dengan dia sekali. Mana ada burung lain, burung lain boleh bawa kambing. Tak ada tuan. Burung pipit ada boleh bawa kambing tak boleh. <laughs> ha tu dia. Oh dahsyat masya-Allah. Ha tu perbandingan. Mana kalau kita nak jadi kelompok burung, tuan-tuan jangan jadi burung-burung kecil-kecil. Biar jadi burung apa? Burung helang. Ha, kalau nak jadi binatang hayawan, bagaimana sifat binatang hayawan? Biar jadi singa. Ha, orang bau jebak singa ni semua hayawan lain takut lah. Belum dia merauh lagi. Ha, ini bau raja rimba ni. Kalau jadi kelompok ikan, biar kita jadi ikan jerung. Ha, orang takut lah ikan jerung ni. Ha, <tuh> dia. Walaupun yang paling besar ikan paus. Ha, tapi dia gitu, ikan paus ni dia tak, dia tak mengganah jerung. Jerung ni dia ganah. Orang lain takut belaka. Nak ceritanya, nombor satu lah dia. Ha, minyak wangi, kasturi. Burung, helang. Ha, kelompok helang. Lepas tu orang-orang, tak -orang, main burung, minyak wangi. Orang biar alim, jangan jadi orang jahil. Alim pula biar alim pekah. Tengok Imam Syafi'i. Ah, ha, Masya Allah, Tabarakallah, Tuhan. Ha, ini, Ya. Yeah? jadi <tuh> dia. Maknanya ulama beri galakan pada kita belajar tu kefahaman dari sudut ilmu hukum hakam ini biar banyak tak apa. Banyak. Ha, maka dia akan jadi mulia. Ada apa-apa masalah dia boleh selesaikan. Ha, tetapi memakan masa yang lama lah, dia tak boleh jadi alim. 5 tahun, 10 tahun tidak alim. Berpuluh-puluh tahun hidup mati dengan ilmu. Allahu Akbar. Ha, semangat kita kena kena pasang gitulah. Jangan mengaji ada sekadara. Boleh kena alih bata pun tak apa dosa. Hmm, patut bila nak jadi orang alim? Biar ya, kita target tinggi. Tak sampai yang tinggi pun paling paling tidak nombor dua. Tinggi dah tu nak banding dengan orang lain. Ni kalau target bawah sekali. Kalau tak jadi bawah sekali tak tahu jadi apa. Waktu masa belajar dulu almarhum tuan guru Al Arif Billah dikenali dengan Pak Sumik gunung rahimahullahu taala selalu bila dalam dalam kuliah ni kuliah khusus ke kuliah umum dia selalu sebut dia kata kita mengaji ni kena niat biar jadi tok guru biar jadi orang alim hari ni kita rasa tidak ada masalah tentang masalah-masalah semasa ni kita serilek je sebab tok guru kita ada lagi ada apa masalah orang pergi tanya tok guru kita jadi orang tak tanya kita sebab tok guru ada kita pun tak fikir masalah sangat Ha, sesat Tok Guru kita sesat. Tapi kena ingat Tok Guru kita tu orang. Satu masa dia akan mati. Bila mana dia mati, orang akan tanya kita pula. Ha, kalau kita tak tahu banyak, susahlah kita. Ha, jadi dia kata, kita belajar ni niat dari sudut ilmunya. Belajar biar kita nak jadi orang alim. Yang sah, alim sah satu masa nanti. Mana orang alim lah niat kita jadi tak jadi itu kita serah pada Tuhan lah. kita cuma ikut jalan usaha orang alim tu kita cuba buat juga dia kata kalau tidak tercapai jadi makam ataupun darjat orang alim paling-paling tidak jadi darjat lebay orang lebay berada di kampung ada apa-apa masalah sikit-sikit tu orang pergi rujuk dekat dia dan sebagainya tak apalah tapi kalau kita niat, tak apalah jadi tuk-tuk lebay kampungnya. Tak nak jadi tuk guru. Niat kita lebay kampung. Baik, kalau tak jadi lebay kampung, jadi apa? Jadi orang kampung. Maknanya jadi ramai-ramai. Tak ada apa-apa. Ha, kalau bangunan tu, kita jadi tiang. Kalau rumah, orang panggil tiang seri. Tiang tu, tonggok rumah kita kalau jadi pokok-pokok kayu biar kita jadi pokok kayu yang besar yang boleh dijadikan sebagai tiang dalam mendirikan rumah bangunan mana semua itu maknanya mengambil fungsi yang besar semua bersandar kepada tiang yang kuat tadi ha, kena usaha ada pun pokok-pokok kayu yang lain bukan tak banyak bukan tak ada pada ada tapi kebanyakan pokok-pokok kayu ialah jadi kayu api. Kayu api ya. Kalau nak bakar api habis, habis manfaat zakat tu lah. Tapi kalau kayu tu kukuh, dijadikan tiang bagi rumah, tiang bagi bangunan, dia bertahan lama. Ha, begitulah dalam hidup kita ni, biar jadi orang yang kuat, kuat ilmunya, kuat amalnya, kuat dari sudut ekonominya, kuat, kuat belakang. Ha tu dia. ini anjuran ajaran agama kita. Bukan jadi orang lemah, orang dhaif. Akhir sekali orang tengok kita nampak Islam lemah. Sedangkan Islam tu hebat, Islam itu kuat, Islam itu bagus, Islam itu ah. Ha, ah tu kita lihat sebagai penuntut ilmu. Para tuan, tuan muslimin, muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahuwataala. Ah dia buat bandingkan dengan burung dan beberapa banyak kata musallif rahimahullah taala, burung ah ha, dan beberapa banyak burung, jenis burung yang terbang, terbang semua. Tiada seperti bazinya, seperti burung sewa. Ha, burung lah, tak sopor. Lajunya bazi. Maksudnya terang, tiada berhajak kepada mensyarahkan lagi. Habis itu. Kemudian dibawa syair lagi. Syair bagi setengah mereka itu ulama. Pula, ha, untuk menyokong kata-kata ha, pendapat para alim ulama sebelum daripada ini. Ha, sebelum daripada ini, Syekh Syekhul Islam Burhanuddin panjang lebar, dia mensyarahkan ha, kan syair. Kata musannif rahimallahu taala, fiqh itu, mana ilmu fiqh itu terlebih mulia suatu yang engkau himpun akan dianya. Siapa-siapa yang membaca membaca ilmu setiasalah kemegahan-kemegahannya. Maka istihad mana bersungguh-sungguh olehmu bagi engkau akan barang yang engkau jahil mana barang yang mana ilmu yang engkau jahil akan dia akan ilmu maka awal ilmu itu bahagia dan akhirnya bahagia ha, pengarang kitab kita minta kita bersungguh dalam menuntut ilmu Ilmu mana? Ilmu yang kita tidak tahu masalah itu. Belajar. Yang kita tahu, belajar. Biar kita tahu. Dan permulaan orang menuntut ilmu ini, bahagia hidup dia. Bahagia tuan. Majlis ilmu, majlis turun rahmat. Majlis diampuni oleh Allah SWT. Majlis yang disukai oleh para mereka. Majlis yang tidak celaka mereka yang berada dalamnya sebab tu majlis ilmu ni sangat mulia kita duduk je ya? duduk ha dengar ah ha, tidur sambil-sambil ah -sambil. ha, tu dia walaupun begitu seandainya takdir kita Allah Taala ambil umur kita lebih, lebih lagi ambil waktu kita belajar insya-Allah fadilat kelebihan yang sangat banyak Allah Ta'ala nak ampungkan dosa penuntut-penuntut ilmu. Tiba-tiba ada satu orang bergerti penat, lelah. Bergerti bertengger tepi majlis ilmu, tepi surau ke, masjid ke, balai-balai pengajian ke, solat ke, tak kira lah. Maka orang tu, tu bukan niat dia nak belajar. Niat dia nak singgah dia penat. Duduk bergerti senggak, penat eh, kerja panah eh. Kebetulan dia duduk tu tepi majlis ilmu. Bukan nak mengaji. Singgah je. Mereka kata orang ni macam mana Tuhan ini, Dia bukan nak mengaji ni. Mari ni. Nak berehat. Allah Ta'ala kata. Hmm, masuk senarai, Dengan dia dia sekali. Jadi bahagia. Bahagia dengan dia dia. Ha. <tuh> mana kalau kita buat bandingan seolah-olah. Ada orang nak bagi. Bagi sumbangan. Dia tak termasuk dalam senarai. Tapi kebetulan hari tu dia entah macam mana penat ke dia singgah sekejapnya. Singgah tu nak berhenti rehat je. Panggil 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 semua dapat. Tiba-tiba ada satu orang tak dapat. Ah, ha. orang tu pun tanya, "Tu macam apa siapa tak, dapat tak panggil nama dia?" Tak kena mungkin dia singgah kata. Kemudian barang banyak lagi ni. Ah, ha, tak apa. Panggil-panggil. Kita bagi dengan dia dah sekali. Dengan dia dia pun dapat juga. Walah ada singgah. Dia pun Allah syukurnya. Oh kalau macam ni kena boleh mari selalu ni. Orang nak bagi kita mari ya. Ah mudah-mudah kita pun dapat juga. Ha begitulah. Ilmu ni Tuhan nak bagi rahmat. Nak bagi kelebihan, nak bagi kemuliaan. Mana-mana orang bertenggek tepi tempat orang membagi kemuliaan ini dengan dia-dia juga akan diberi kemuliaan, akan diberi kelebihan. Walaupun boleh di kelebihan dia tak sama, tapi kelebihan itu juga yang dia akan dapat. Allahu akbar. Tuan-tuan nak cari di mana kelebihan tu? Tak ada, majlis ilmu. Sebab tu seronok dalam majlis ilmu Tenang Majlis pahala ha. Tapi bagi orang tadi Dia tak nak mujahadah diri dia tu Nak lawan nak pergi tempat seronok ha. Seronok belajar ni Seronok Masya Allah Ilmu baru Ilmu baru Paling tidak contoh kita dengar ilmu yang sama Bulan Ustaz selalu sebut je ilmu-ilmu yang sama Cerita-cerita yang sama Tak apa Sebab pahala tuan-tuan Pahala pun dia tidak kata Apabila ulang perkara sama Maka pahala tak dapat tak. Ulang perkara sama pahala serupa juga Kalau dulu dapat 10 sekarang pun 10 Dulu 1000 sekarang 1000 Dulu 1 juta sekarang pun 1 juta Dulu kita tak berapa ingat ilmu tersebut Hari ini ingat kuat sikit Ulang pula kali kedua ketiga keempat Maka kuat-kuat ingatan tentang ilmu tersebut Hari Itu kelebihan sebab dalam bab ilmu tuan-tuan, tidak ada rugi dan tidak ada mundur, tak ada kurangnya. Walaupun ilmu sama diulang sejuta kali, maka tiap kali ulang itu kelebihan-kelebihan sentiasa bertambah. Allahu Akbar. Ha, tahulah mereka yang tahu, jahilah mereka yang jahil. Ya? Ha, alimah man alimah, jahila man jahilah ha, kelebihan. Tahulah bagi orang yang tahu dan jahilah bagi mereka yang jahil. Ha, Na'udzubillah kita minta jauh daripada yang jahil. Kalau jahil di sini dia kata kena belajar. Tapi dah kalau tak nak belajar, kekalah dalam kehinaan kejahilan sepanjang masa dunia akhirat. Ha, orang jahil tu tuan hina. Hina di sisi masyarakat, hina di sisi Tuhan. Ha, orang jahil ini. Mana orang tak pandang mulia lah. Ha, mulia ni dengan sebab ilmu yang ada pada dia. Allah. Hmm. Jadi dia suruh kita bersungguh. Bukan main-main lah. Belajar ni kena bersungguh. Maka awal ilmu itu bahagia dan akhirnya bahagia. Maksudnya terang juga. jelas juga. Tak perlu sarah panjang kata dia dan memadalah oleh kesedapan ilmu dan fiqh dan faham akan dia akan ilmu dan fiqh itu menyerukan dan ha, membangkitkan akan yang berakal kepada menghasilkan ilmu dan mendapatkan akan dia akan ilmu. Ha, itu dia. Cukuplah kesedapan ilmu, kesedapan fiqh, kesedapan faham boleh memotivasi semangat kita untuk kita menuntut ilmu untuk mendapat ilmu bagi mereka yang bijak pandai yang cerdik cukup dah aku ni tak dapat benda lain dapat sedap ilmu faham ilmu faham fiqh Allah alhamdulillah cukup dah aku akan tambah aku akan tambah ha tengok imam Syafi'i kan ketika mana dia ziarah rumah apa ni imam haa, anak muridnya Muhammad bin hanbal lima Ahmad tak tidur malam fikir tentang ilmu berapa banyak masalah selesai? 70 masalah seronok sedap tahu-tahu cerah kita tidur sedap tahu-tahu cerah sedap juga sedap tidur alim ulama sedap dengan ilmunya tak sedap masa berlalu tahu-tahu subuh aha tu dia apa ah, siapa sedap Hmm. benda ni kalau sedap, kita nak tinggal apa sayang, eh hey, sedap eh hey, tak berhenti lagi eh hey, sedap nak sedap tu ha. kenyal dah, tunggu lagi tunggu tengok tengok, tengok berasa seolah kita kaya rasa, oh sedap hmm. ha. pergi basuh tangan mari duduk situ lagi, pasal apa oh sedap makan ni, sedap sedap Ha, sedap ilmu lebih lagi daripada makanan yang kita makan. Cuma dah kita tak rasa, memang kita tak kata sedap lah. Sebab kita tak rasa. Kalau orang rasa tu dia kata sedap-sedap tak berhenti lagi tu, pasal apa? Oh sedap, iya ke sedap? Ya Ya ke? Macam cuba awak rasa, sebab awak tak rasa lagi. Ah, ha, bila mana sampai tahap rasa sedap itu, maka dia juga akan ketagih sebagaimana ki? kita. Allah seronok kai eh, kalau tahu macam ni ni dulu lagi saya dah macam ni ha tu kalau kalau orang rasa sedap mungkin saya dulu daripada awak rasa benda ni tapi sekarang baru tahu Allah ruginya ruginya ha bila mana begitu dia pun tumpu orang lain rehat pun tak saya nak hadap ni sedap ni hu sedap aha tu dia ha cakaplah apa-apa orang nak kata apa pun biarlah orang lain kata tak sedap tapi aku sedap sebab dia rasa tak sedap dia pun sama dengan saya juga dahulu dia tak rasa saya sekarang dah rasa memang sedap ah ha, tu orang dah rasa baru lama belajar dia tak akan berhenti dah belajar ni bila mana sampai ke satu tahap seronok dengan belajar seronok dengan ilmu dan terkadang apa tu terberanaklah dan terjadilah permalasan dan segan itu daripada penyakit balgam. Ha, habis cerita berkenaan kelebihan ilmu, kemudian dia bawa pula cerita kepada kita berkaitan kenapa punca manusia jadi malah. Kita tu manusia ni, kenapa punca hidup kita ni jadi malah? Selain daripada dosa. Dosa kita kalau kita buat dia jadi berat juga. Itu salah satu punca. Kenapa kita rasa berat? kenapa kita tak ada kekuatan untuk buat benda baik sebab salah satu dosa yang kita buat jadi berat ayat ah, tu kita tak apa ayat ah, ni benda yang nampak apa dia ah punca dia kata beranak terjadi malas dan segan itu daripada penyakit balgam apa itu balgam Balram itu satu campuran daripada campuran campuran tubuh badan yang empat. Ha, ada empat. Ha, itu dia. Mana empat kejadian unsur manusia kan? Tanah, air, api, angin. Ha, dalam diri manusia itu semua lengkap. Tanah pun ada, air pun ada, api pun ada, angin pun ada. Ha, itu kalau waktu sejuk, sejuk. Ha, oh kalau waktu panah, ribu habis. Hancur lebuh habis. Dia rembak habis. Hancur dunia ni. Jangan main-main. Banjir yang kita duduk alami tu. Oh, tu biasa lagi. Kalau manusia mari perasaan marah dia. Panah di api dia. Dia bakar. Dia rosak habis. Itu dah lagi. Api yang ada dalam diri manusia. Air yang ada dalam diri manusia. Menyebabkan rosak banyak lagi. Angin yang ada pada manusia. Menyebabkan binasa banyak lagi. Ha, lepas tu tengok orang, ha, naik angin, ha, naik angin, orang panggil kan naik angin, naik angin. Tak apa, tapi tengok kelebak dia tu, ha, pelik, Oi, naik angin tu. Ha, pergi gosok-gosok sikit, nasihat sikit, biar gedor sikit. Ha. Ha, tu panah, tu panah, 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 jangan masuk apa, terbakar dengan kita-kita tu. -kita. Ha, waktu dia marah. Lepas tu waktu orang marah ni, pertama sekali kalau kita tak lari, jangan jawab. Kalau jawab tu seolah simbuh minyak. Muka simbahai, simbah sini menyuk. Dua kau jadi marah lebih kuat lagi. Habis tu dia. Ha, kalau boleh, jangan duduk kat situ. Baik lagi. Lagi. Ah ha, kalau tidak, tengah kita-kita kena rembak, kena marah. Tak pasal-pasal kita. Kita tak ada kena mengena dengan tapi nak marah. Dia nak marah orang yang yang dia nak marah, tak ada. Dengan kita-kita dengan marah. Ha, api, api Api dalam diri manusia. Suara dia jadi kuat, urat leher jadi tegang, mata jadi merah. Ha tu jangan main tu. Hantu raya pun kalah tu. Lagi. <laughs> ha ha maknanya dalam diri manusia ada unsur empat ni. Tanah, air, api, angin. Lengkap. Jadi balagam itu satu apa ni campuran dalam tubuh itu menyebabkan lahirnya satu sifat, satu sikap jadi berat, jadi malah, jadi segan. Dan daripada basah-basahan tubuh, badan yang hasil daripada banyak makan-makanan. Kesan pula daripada basahan tubuh kita tu Banyak air dalam tubuh kita, akhir sekali menyebabkan keluar satu makhluk Tuhan, namun dia balgam. Satu lendir yang ada dalam tubuh kita, basahan dalam tubuh kita, menyebabkan dia blok. Minda-minda kita ini jadi lembab, jadi basah. Bila mana basah, akar kita pun tak kuat. Nah, ha, bila mana kita tak kuat, dia tak nak berfikir. Bila mana tak nak berfikir, dia jadi malah. Ya. Yeah? <laughs> itu dia. Ha, tu dia. Tu punca sebenarnya. Masya-Allah tabarakallah. Ha, saya tutup satu cerita tuan-tuan. Ha, ngaji sikit sudah malam ni. Ha, satu cerita menarik yang saya dengar daripada ha, Al-Fadhil Ustaz Nasruddin Hafizahullah Ta'ala Nak cerita pemalah orang malah <laughs> orang lapar dia malah. Dia orang suruh kait buah. Saya tak ingat. Suruh petik buah. Dia malah petik. Petik malah petik. Benda tu orang dah bagi sih dah. Ambil lah. Malah dia. Lepas tu awak nak makan macam mana malah. Apalah dah awak malas untuk petik buah. Gini, awak duduk di bawah pokok. Habis tu nak buat apa buah pokok? Awak nganga, nganga. Ha, jadi kebetulan kalau ada buah masak, angin bertiup atau pada orang, -orang goyang, buka awak sebab awak malas kan. Ha, jadi buah pun akan jatuh dalam mulut awak. Ha, tak payah awak pergi petik eh. masuk dalam mulut sendiri dah. Dia pun pergi duduk bawah pokok. Nganga bawah pokok. Eh, takdir Tuhan. Jatuh sungguh buah. Tepat masuk dalam mulut dia plom masuk dalam mulut dia. Jadi kawan tu yang bagi dia pun pergi kat dia tanyalah. Eh, hey, kunyahlah buah masuk dalam mulut dah. Dia pun kata apa? Ni kata saya malah. <laughs> tuan, tuan Masya Allah. Manusia ni kalau malah, makan dalam mulut, dah malah kunyah, pah, hilang tak lapar. Tak hilang lapar. maknanya tak boleh buat apa manusia ni kalau orang tu kata tak nak hmm ha, ah tu nak siap betapa dahsyatnya penyakit malas so petik tak nak petik so goyang tak nak goyang habis tu nganga -ngang buah pokok je biar gugur sendiri masuk dalam mulut tak kunyah juga pasal apa saya malas Biar mati dengan lapar begitulah dah malah orang masuk makan dalam mulut pun tak nak kunyah lagi. Ha, maknanya kalau kita tuan hari ni kita ambil dalam bab ini, kita ambil cerita tetap pada kisah ini. Orang mengajar sudah ada. Kita pun sedia maklum. Maklumat pula dengan mudah kita akses kita nak dapat. Hanya sekadar untuk menghilangkan segala kekeliruan dan juga masalah yang ada. Kejahilan diri kita. Hari ini mudah maklumat. Petik dia tunggu. Cuma sampai depan mata kita. Tapi dah kerana kita malah padan dengan jahil. Mati dengan jahil. Itu dia. Ha, nak bagi tahu kalau hak lapar masuk makanan Orang suap pun tak nak kunyah maka dia mati dengan lapar bukan kerana tak ada orang suap orang dah suap tetapi dia sendiri malas mengunyah makanan yang ada dalam mulutnya padan pun mati lapar orang kata eh lapar makanlah banyak orang suap lagi iyalah sebab apa lapar sebab dia sendiri tak nak kunyah tak nak telan sebab tu dia mati kelaparan bukan kerana tak ada makanan bukan tak ada orang hidang makanan bukan tak ada orang masak makanan bukan tak ada orang tolong suap tapi dia sendiri tak mau makan patut hati apa pun ha <laughs> kalau malas tuan tu hmm, tak ada apa majlis ilmu dalam rumah kita sekalipun kalau kita tak nak belajar kita akan jahil tapi kalau orang rajin tuan, majlis ilmu tu kita tak sempat. Kita ada hal yang lain. Tetapi tentu hari ini, ni ada rakaman dan sebagainya. Ha, kita pun ada masa ruang lapang sikit, relax sikit. Kita pun petik, kita pun dengar. Ha, tu orang rajin. Walaupun pada waktu itu mungkin tak berkesempatan. Maka dia juga akan mendapat kepahaman. Walaupun mungkin tidak 100% kelebihan yang dapat dalam waktu majlis. Tetapi dia dapat juga manfaat daripada apa yang dia dengar tadi. Pasal apa? Berkandak dan dia rajin. Allah yanilah. Ah ha, jadi penyakit-penyakit ni insya-Allah kita akan sambung pada pengajian kita yang akan datang pada tahun depan insya-Allah. Ha, kalau panjang umur sihat tubuh badan tuan-tuan saya insya-Allah kita akan sambung kita kita ini pelita penutup ha, pada tahun ini inilah kelas terakhir kita insya-Allah kita akan bertemu kembali pada majlis kita apa ni Selasa yang kedua insya-Allah. Setiap bulan dan juga... Ahad malam yang keempat insyaAllah. Jadi sekali itulah yang baik daripada Allah. Alam, dan lemah daripada kelemasan sendiri. Aku berkata ini. Astagfirullahaladzim. Waalaikum. A'udzubillahimina syaitan wa rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma raziqna ilman nafiah wa qalban khasi'a wa yaqinan sariqa wa amalan saliham taqabbala. Wa rizqan wasi'an tayyi bambarakam fi'h. Allahumma ati nufusana ha wa zakkiha anta khairu ma Anta waliyuha wa maulaha. Rabbana atina fi dunya hasanah. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت